Russian gas firm Gazprom is scheduled to switch off its largest natural gas pipeline running to Germany today, citing annual maintenance. The question is if it will switch it back on. Officials in Germany and across the EU are warning utilities and companies to brace for a possible complete stop to gas flows even after the 10-day repair period. Apa yang Putin tengah buat sekarang ni ialah memang kemahiran nenek moyang dia. Rusia ni kalau korang nak tahu suka main attrition warfare. Diorang pernah buat dekat Napoleon dan juga Hitler, dan Putin sekarang ni tengah buat pula dekat Eropah. Sekarang ni semua fortune sedang memihak kepada Putin kalau korang nak tahu. Untuk pengetahuan korang, Eropah Barat sekarang tengah hadap musim panas yang paling dahsyat di dalam sejarah mereka. Kemarau yang cukup bikin untuk mereka sakit kepala. Suhu kat sana cecah sampai 40 darjah Celsius. Tanaman dah mula hancur, banyak yang rosak. Belum cukup dengan isu tanaman rosak, tiba-tiba Rusia pula buat gila umum untuk tak dapat nak supply gas asli ke Eropah Barat. Tak kenanya. Sebenarnya, ianya bermula dengan pengumuman bahawa pipe Nord Stream 1 ditutup pada 11 Julai lepas oleh Rusia sehinggalah 21 Julai. Namun, pengumuman daripada Gazprom yang kemungkinan besar tidak mampu menyalurkan gas asli ke Eropah sehingga ke tarikh yang belum diumumkan benar-benar mengejutkan Eropah. Umum perlu tahu bahawa Eropah memerlukan sekurang-kurangnya 55 bilion kubik meter gas asli setahun. Lagi-lagi bila mana musim sejuk datang. Mak Saleh cakap winter is coming. Akan mati kesejukkanlah orang-orang Eropah kalau tak dapat gas asli untuk panaskan badan mereka masa winter nanti. Yang mana ianya berlangsung sebelum November ni. Apa yang kita tengah perhatikan sekarang ialah Putin tengah heret perang Rusia-Ukraine sehingga ke musim sejuk. Rusia perlu bertahan sampai November ni bila masuk saja musim sejuk. Sekarang ni pun kalau korang nak tahu, inflasi dah kat US dan Eropah. Harga kat sana naik berganda, impak daripada perang Rusia-Ukraine. Korang bayangkan apa yang akan terjadi kalau hasil tanaman yang diambil masa musim panas tak cukup untuk menanggung keperluan masa musim sejuk. Tak cukup dengan tu, krisis inflasi teruk di Eropah dan Amerika. Sekarang pula ada potensi masalah kebuluran dan mati kesejukan akan terjadi. Mau diorang tak panik. Dan kebetulan pula November ni US ada state election. Dan Putin nak Demokrat kalah. Bila Demokrat kalah, tambahan masalah gas asli, kebuluran dan inflasi semua tu adalah satu daripada bahagian chip yang lebih besar untuk Putin berunding. Sudah tentu Joe Biden tak nak kalah pemilihan presiden kerana masalah-masalah ni. Dan akhirnya, dia terpaksa setuju dengan permintaan Rusia bagi menamatkan krisis. Dan boleh jadi juga, masa musim sejuk ni lah Rusia akan serang habis-habisan Ukraine. Sebab waktu tu Barat tengah fokus pada masalah dalam negara mereka. Jadi tak mampu dah nak tolong Ukraine. Kita sebenarnya sedang bercakap mengenai jeneral musim sejuk, Rusia yang dah lama kalahkan Napoleon dan Hitler. Walaupun kalau korang tengok masa awal-awal perang Rusia-Ukraine dulu, nampak macam Putin ni terceduk. Kini keadaan telah kembali memihak kepada Putin. Putin ni terlalu ambisius di dalam nak tukarkan kerajaan dekat Ukraine. Putin berharap supaya apabila kerajaan boneka naik, maka kerajaan ini akan ikut cakap Putin. Hanya apabila Putin fokus pada kawasan timur Ukraine dan bermain seperti di atas, barulah nampak sinar Rusia berada di Ukraine. Jadi, attrition warfare yang Putin duk main sekarang macam dah menampakkan hasil. Sekarang ni, Rusia boleh bertahan sampai November. Tapi, negara-negara Eropah dan Barat macam mana? Mau tak menggelabah? Atau akan ada plot twist yang lain dalam situasi ni? Croatia pula nak jadi hero. Croatia baru-baru ni mengumumkan akan meningkatkan kapasiti terminal gas asli cecair LNG daripada 2.9 bilion kepada 6.1 bilion meter padu. Eropah pula nak jadikan Croatia sebagai hub tenaga Eropah Tengah bagi memenuhi keperluan Slovenia, Bosnia-Herzegovina dan juga Hungary. Maka Croatia pun merancanglah untuk menggandakan kapasiti saluran minyak Janaf
yang mampu untuk memenuhi permintaan si Hungry ni. Sementara itu, kemudahan penyimpanan gas asli Okoli kini berada sekitar 38% dan dijangka akan mencecah 90% menjelang 1 November. Agensi Tenaga Slovenia pula melancarkan pelan kecemasan bekalan gas fasa pertama untuk memantau bekalan gas di laluan yang menjejaskan Slovenia, termasuklah saluran paip Nord Stream 1. Jadi kan, korang rasa adakah attrition warfare yang cuba dimainkan Rusia ini akan berjaya? Secara peribadi, admin rasakan 80% kejayaan macam memihak kepada Rusia. Apapun, kita tengoklah Croatia berjaya ataupun tidak untuk menjadi hero.